Baik kembali dalam 15 minit bersama YB Dan hari ini kita cukup bertuah Kita bersama-sama dengan Yang Berhormat Haji On Abu Bakar Ahli Parlimen Batu Pahat Assalamualaikum YB Waalaikumsalam Warahmatullahi ya. Wabarakatuh ha, Baik pertama sekali YB uh, Saya terus nak tanya sebab 15 minit YB ya, kan ya? Singkat boleh. Kita nak tanya um, pandangan balas daripada YB sini Berkenaan dengan titah diraja baru-baru ni okay. Masih soalan yang baik lah uh -huh. Titah diraja tu uh, Mengingatkan pada ahli parlimen ni ya, Antara lain antara lain yang agak tegas oleh yang di Perdana tu tinggalkan perangai buruk tu <laughs> cakap dengan sopan berfakta tidak menimbulkan fitnah kan dapat maklumat yang tepat kan macam bernama jugalah lah. ya pasti jadi itulah pesanan yang Perdana yang saya rasa yang semua ahli parlimen kena ambil iktibarlah pesanan oleh yang penagunglah Mm -hmm. baik. Mm. Dan kita melihat kepada pentadbiran kerajaan perpaduan ini, eh? ya, ya. uh, dah selepas lebih dua tahun pentadbiran ya. negara. Mm. Uh, apakah naratif tepat yang Wabi boleh gambarkan hmm. Uh, dan kaitkan dengan situasi terkini dari mm. sudut ekonomi, inisiatif dan pelbagai lagi? Okay, Alhamdulillah uh, dah dua tahun lebih kerajaan Madani ini. Uh, banyak apa ni kerajaan ini memasukkan duit dan kantung paket rakyat lah uh -huh. antaranya kalau Januari baru-baru ni lebih kurang 750 juta bantuan awal persekolahan uh -huh. daripada darjah 1 hinggalah tingkatan 6, sebelum ni tingkatan 6 tak ada, ditambah dengan tingkatan 6, jadi bantuan persekolahan lah jadi, tak silap saya dapat RM150 pelajar darjah uh 1 -huh. uh -huh. untuk kegunaan-kegunaan uh, awal persekolahan Begitu juga uh, apa, meningkatkan apa, bantuan sara hidup dulu 10 bilion tahun lepas sekarang ni 13 bilion akan masuk kantung poket rakyat lah. Jadi tambahan 3 bilion. Jadi roughly lebih kurang ada 1000 hingga 3000 lah tahun ni nak masuk ke paket rakyat lah kemudian jarah rahmah pun uh, ada anggaran 300 juta setahun manfaat lebih kurang tak silap 5 juta keluarga di mana setiap dun a uh, jarah rahman dua kali dan diskaunnya 30% ikan beras kicap mi maggi uh, diskaun 30% jadi apa ni sebulan parlimen saya sebulan enam kali lah. Ha, jadi semua nak mengimbangkan kos sara hidup tu lah. Jadi saya rasa insyaAllah lah apa ni rakyat di bawah sana tu dapat mengimbangi ataupun menguruskan kewangan dengan baik lah. Mm -hmm. Hmm. dan menyentuh tentang kos harian hidup uh, dan pelbagai lagi isu-isu yang berkaitan dengan rakyat dan juga kesejahteraan mereka mari kita lihat kurang uh, 3 tahun kita akan berdepan juga dengan PRU yang ke-16 hmm. uh, pastinya tumpuan tentang kos hari hidup dan pelbagai lagi uh, akan dijadikan sebagai KPI juga bagi kawasan Parlimen ya, ya, ya. Dan uh, yang mungkin telah tercapai dan sedang berjalan hmm. pada ketika ini dan apakah pula kejayaan terbesar WB sejak pilihan raya umum lalu pada kawasan kami? Hmm. Okey, terima kasih. Apa ni dalam tempoh 2 tahun lebih ni, uh, waktu ni saya ni uh, macam tanah yang baru saya masuk tu saya nak hmm. saya nak apa hmm. nak suburkan tanah tu lah. Hmm. Hmm. Saya dapatkan nama maklumat -mak, data-data Alhamdulillah dalam dua tahun lebih saya dapat kumpulkan data-data yang mana-mana mereka yang memerlukan uh, warga emas, OKU, Uh, juga juga, uh, juga sekolah-sekolah uh, daif, klinik daif. Uh, yang itu uh, saya dapat santuni lah. Cuma yang ni maksudnya lah uh, di Batu Pahat ni lah banjir kilat. Okay. Banjir kilat, infrastruktur, infrastruktur yang ambil masa lah. Hmm. Dan uh, Alhamdulillah dalam tempoh dua tahun ni saya memaklumkan mana-mana agensi-agensi kerajaan. JKR, kementerian-kementerian uh, untuk apa, melihat apa, permohonan-permohonan pahat untuk supaya diluluskan uh. Uh, dan dia ambil masa lah, dia memang ambil masa lah jalan kalau nak ta naik tarah longkang tu uh, kosnya berapa, 2 juta, 3 juta pun nak ambil masa, tapi memang saya akan follow up tiap-tiap tahun supaya pastikan um, tahun depan ke 2 tahun lagi benda tu akan disempurnakan lah, itulah Uh, proses yang saya buat selama 2 tahun lebih ni lah Baik dan uh, untuk menjalankan segala apa yang di kawasan YB Memerlukan juga kerjasama rapat uh, Juga dalam dalam kerajaan persekutuan itu sendiri Kerajaan perpaduan Dan kalau kita boleh menyentuh sikit tentang Definisi kerajaan madani Daripada kacamata YB hmm. pula bagaimana? Lah madani itu dia M-A-D-A-N-I kan hmm. D, D itu innovation atau daya cipta Ya yeah kemudian a itu respect hormat uh -huh. and to uh, and to insan a uh -huh. itu uh, apa ni uh, care lah uh -huh. jadi uh -huh. saya nampak uh, semua agensi-agensi kerajaan siapa siapa sajalah uh -huh. yang terlibat ni uh -huh. kena ada inovatif lah, kan dari cipta cara berfikir Dulu katalah kita bekerja dalam um, 8 jam, kita kerja sampai 2 jam, kita kena tingkatkan kepada 4 jam ke 8 jam ke. Ya. Dulu kita naik kereta kan, kalau di KL kena pakai public transport. Pernah ada perubahan cara kita kerja juga lah. Ya. Kemudian uh, yang esan, is ya, kan kita kan, uh, kena, kena ada lah. Ada simpati, empati lah. Kan? Hmm. Kalau naik negara maju tapi tetap ada esan, ya? dia tak sempurna sebagai manusia. Hmm. Jadi, kalau nampak yeah. orang tu susah, kena bantu. Yeah. Kalau nampak ada kayu kat tengah jalan tu, kena angkat, pindahkan. Yeah. Jadi, pokok pakarnya dalam kajian Madani ni, kena jadi orang pertama melakukan perubahan. Lah. jangan tunggu orang lainlah kita sendirilah hmm. kena buat berubahlah ya ha. hmm. itu sudah pasti dan uh, kita nak tanya um, secara peribadi eh impian hmm. YB uh, sebagai ahli parlimen dan juga sedikit moto kehidupan YB sendiri am um, terutama sekali dalam berdepan pelbagai cabaran dalam konteks politik Malaysia sekarang ni moto saya pesan dengan kawan-kawan saya lah di Batu Pahat uh, staf saya bekerja biar ikhlas lah kan berikhlas dan berkhidmat dengan tuntas kan jadi dan kita kita sebagai orang Islam pun kena bermula dengan niat lah hmm. Ha, insyaAllah kalau kita niat baik kita insyaAllah kita dapat baik kan dan saya rasa kadang-kadang Allah bagi tu kadang-kadang waktu tu dia tempias dekat keluarga kita kan hmm. anak kita hmm. aa, kita ada beri kesihatan yang baik aa, jadi motor saya itulah kita bekerja dengan ikhlas insyaallah ulangan tu kita dapat baiklah hmm okey hmm. yang paling utama adalah pokok bangganya keikhlasan. ya saja nak nak tanya YB, nak tarik sikitlah hmm. berkaitan dengan penggunaan media sosial orang sekarang ni untuk mendekati golongan muda khususnya. Hmm. terutama sekali dalam kita uh, nak mendepani, dan memahamkan mereka dalam detik yang kita sebut pakai kesukaran baru dalam menerangkan dasar-dasar kerajaan kepada mereka. Keikhlasan apa yang ditampilkan oleh media sosial itu sendiri. Bagi YB. Itulah. Uh, saya pun ada Facebook, Instagram, yeah. ada Whatsapp dan macam-macam media, sosial media lah. Hmm. Uh, itulah saya kata uh, Cara tu kita kena Menulis, menyampaikan Kena baik-baik lah hmm. uh, Jadi kalau kita cerita baik-baik InsyaAllah kita akan jumpa orang baik-baik yeah. Kemudian Apabila kita jumpa baik Niat kita baik Allah tersusun Orang baik-baik akan jumpa kita yeah. uh, dia dia. Uh, Orang baik-baik akan jumpa kita yeah. uh, Jadi kita mulakan apa tulisan kita nak sampaikan Kita akan cerita baik-baik Dan uh, kalau boleh mana-mana yang yang kita dapat daripada berita berita palsu berita mm -hmm. yang tidak benar fitnah tu kita kena selamatkan orang yeah. Cakap benda ni tak betul hmm. ha herta dia ke masjid ke imam ke Beritahu ini berita palsu ti, tidak betul fitnah dan sehingga maklumkan supaya jangan viralkan lagi hmm. ah ha, jangan ah hmm. ha, jadi Itulah pentingnya dalam kegunaan social sosial media lah. Mm -hmm. Hmm. Kalau saya jalan-jalan di Batu Pahat, hmm. saya pada mencari asam pedas contohnya. Oh. Apa lagi yang saya perlu cari, saya di kawasan ini? Asam pedas di Batu Pahat memang famous lah. Mm. Dia banyak kedai. Ada manis, ada pedas, ada separuh pedas <laughs> Ah, Memang... Memang akan carilah. lah. Dia, yeah. Batu Pahat ni memang syurga makanan. Hmm. nak asam Betul? pedas, nasi berani gang oh. ha, itu kemudian ada mi racun mm, racun ha, oh. kemudian yang baru-baru ni meletup setahun ni ha, nasi Pakistan nombor satu Batu Pahat uh -huh. ha, yang itu memang beratur ha, <laughs> selain pada otak-otak dan lain-lain lah mm. ha, memang orang mencari lah Yeah. datang Batu Mat dia nak cari makan yang special di Batu Mat. Hmm. Itulah hantarannya lah. Ya, yeah. hmm. saya tanya bukan apa sebab tadi kita suka pasal media sosial kan? Hmm. Ah merusi media sosial juga ada baiknya. Dia viral, dia ya, kan entah, satu benda ah, tu. Ah. Tular benda yang baik tak apa YB. Yes. Ah ini tular yang tak berapa tepat ni. Yang kita kesaul kan hmm. sebenarnya. Dan bagaimana peranan YB sendiri ah, dan aktiviti YB lah dekat bila bila turun padang. Hmm. Apa antara aktiviti rutin YB kalau di kawasan YB? Pagi saya biasa kalau sempat, saya kena pergi sembang subuh berjemaah lah. Okay. Subuh atau masjid Lepas uh -huh. tu, saya kena minum pagi dekat warung. Mana-mana uh -huh. warung lah. Uh -huh. Jumpa orang, beri salam, minum teh sama, roti canai sama kan. Itu, saya benda rutin tu. Uh -huh. Kemudian saya pergi pusat mak saya lah, musyarat uh -huh. kan. Kemudian, aa, jumpa. Memang dia... Pejabat Pusat Iman saya memang ada keluar masuk-keluar masuk Ada yang nak walk-in minta bakul makanan Bantuan uh -huh. persekolahan Jadi, uh, saya sambil sama itu Biasalah je sebagai wakil rakyat ni uh -huh. Tak menentangkan lah kita nak Dengan, dengan whatsapp-nya, emailnya, nya, email -nya uh -huh. dengan facebook kan Dia tag, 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 tag Tak respon tak boleh respon juga lah sempat saya respon jugalah. itulah rutin di waktu part apapun saya kena tekan bintang butang positif je lah hmm. ha. tekan butang positif, butang positif. Baru pagi positif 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 what's new apa yang baru apa, -apa. Hmm. untuk saya charge <laughs> <laughs> kalau tak kelas dia ambil benda itu sebagai negatif dia hmm. akan ganggu dia ganggu jadi kita nak positif. Kalau negatif kita positifkan balik. Hmm. Ah ha, itulah. Okey, ha. kena macam tu eh. Ya? Kau Kera. tak macam ni Weibie nak jaga apa ni uh, kau apa kawasan Weibie tu? Yeah. Dan orangnya di situ. Oih 100 100 lebih kurang 140 ribu pengundi. Wow. 140 ribu pengundi. Ha. Dan pelbagai ragam bahasa latar belakang. macam-macam. Ya, macam dia kadang-kadang telefon ya, longkang tu sumbat kan. Hmm -hmm. ha. Lampu traffic light merah tak ada pun Jangan call YB hmm, kan. Lagi apa YB? Ulang masuk rumah pun Tengah semayang pun Call <laughs> YB kan Tapi kita ambil tu <laughs> Okay YB lah. Itu uh, nampak macam masalah terpencil YB hmm. Tapi keutamaan ni YB akan berikan di kawasan YB nanti Okay hmm. ah. Terima kasih hmm. Saya nak sediakan majlis kilat di Batu Fahad lah. Majlis hmm. kilat di Batu Pahat. Saya baru ni dah Ber bila urus dengan jutera daerah bertempat untuk mengatasi banjir kilat ni. Hmm. Uh, insyaallah saya akan panjangkan banjir kilat di bertempat dengan menteri Kementerian kerja raya hmm. uh, supaya dapat beri lah seberapa segera untuk sesuai. masalah banjir kilat di bertempat bukan baru dah, dah lebih 10 tahun. Hmm. Uh, kemudian jalan yang jalan-jalan utama negeri pun yang batu satu yang panggil jalan Tanjung Labu tu Mereka bengkok tu naik dah dah 63 tahun mereka masih jalan tu tak tak ada perubahan yang tu cita-cita untuk besarkan untuk lebarkan dan luruskan supaya kenaan yang lalu lebih 40,000 sehari tu dinamati oleh semua rakyat lah Hmm, gitu hmm. dia. Hasrat. Hasrat. Okay. Mudah-mudahan doa untuk Undamulhan. saya lah. Insyaallah YB, <tuk> kita sama-sama doakan yang terbaik untuk rakyat mm. Malaysia ha. seluruh hajah mm. umumnya dan di kawasan YB tentunya dan kita juga terima kasih pada yang berhormat Haji On Abu Bakar ahli parlimen Batu Pahat bersama kita 15 minit bersama YB. Okey dan harapnya 30 minit bukan 30 minit. Yeah. Ah 15 minit. Nanti kita kecup panjang lagi YB. Okey. Okay. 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 Terima kasih YB dan sekian saja untuk 15 minit bersama YB.